Tahun 2018, aku dengan Jihan pergi ke Budapest dengan tujuan nak melawat abang dan kakak ipar aku, Isyad dan Fika, setelah bertahun diorang bertugas kat sana. Dan nak jumpa anak diorang lah, Emre, buat kali pertama kalau tak silap aku. Alang-alang nak ke sana, kita orang research art space yang ada. So dapatlah buat satu performance. Itulah show yang pertama dibuat di luar negara. Kita orang buat performance kat Goya untuk soft launching CD Kicau, Cama. Dan organizer dekat sana pun dah cakap kalau datang lagi bagi tahu sebab dia boleh organisekan event lah untuk kita. So kali ni kita ke Budapest untuk buat show di Goya sekali lagi. Dan juga visit Isyad dan Fika sebelum diorang berpindah ke Conakry, Afrika. Sebelum ni masa first ke Budapest disambut. Tapi kali ni kita nak buat semua sendirilah. Jadi masa keluar airport dan sampai di stesen kereta api, nampak kecantikan autumn yang sebenar. Pokok-pokok di sekeliling tu, daun-daun dia dah mula menguning, dah mula berguguran. Scenery dia dah macam dalam filem indie lah. Rasa macam masa pergi Rome balik lah, nostalgic sebab dah pernah visit kan. Sebab dia tak besar, so kita rasa familiar lah dengan tempat-tempat yang kita nak visit. Diorang ni orang-orang yang quiet, aku rasa orang-orang yang senyap kan. Sebab tak ada apa-apa yang diorang berbual antara satu sama lain, cakap kuat-kuat. Walaupun yelah muka warga Budapest ni agak grumpy ataupun salty, tapi diorang ni just macam quiet, relax. Suhu dah lain sikit. Dia dah start sejuk yang menembus. Mulut pun dah mula keluar asap lah masa tu. So ini memang winter is coming lah. Dan kami pun memang mengharapkan snow akan turun di Budapest. Goya ni dulu dia lain. Dulu dia cuma setingkat aja space dia. Kali ni datang, diorang dah pindah lokasi dekat sebuah kilang. Besar gila. Setup dia memang DIY tempat tu. Sampaikan wiring, pasang heater. Banyaklah benda-benda yang melibatkan renovation dan setup tu dilakukan bersama-sama antara komuniti diorang, kawan-kawan, siapa yang datang yang boleh ada kepakaran untuk membantu, diorang akan bantu buat sama-sama. Dekat tingkat 2, dia buat co-working space yang sangat cool. Siap ada tempat press surat khabar alternatif sendiri, ada konti radio, ada nursery. Ada bar, ada rooftop, ada office, ada tempat gig, ada gym, ada tempat boxing juga. Pokoknya dia fully utilized untuk beraktiviti yang sihat. Memang proper lah. Respect lah dekat diorang. Terus teringat dekat Forte Prenestino kat Rome. Sebelum show, diorang hidang burger daging yang sangat sedap. So far memanglah semua show dapatlah hidangan dulu kan. Show dekat situ, bak kata Marsi, dia dapat rasa dinamik yang lain dengan kehadiran penari, Wak Kang. Show kat situ best. Kita buat 2 set of performance. Waktu performance tu, aku masuk lambat sikit. Set pertama tu, Irfan dengan Jihan dah start. So aku masuk dari tepi, terus naik stage. So sebelum masuk tu, audience memang dia tengah borak-borak. So aku masuk je, semua terus senyap lah. Benda tu semacam konduktor. Marsi siap cakap lagi. First set was intense. Dia macam lain sikit sebab masa dekat previous Goya, stage dia kecil. So this time around, stage dia besar, tinggi. Audience punya area pun luas. Customer dia yang datang duduk dekat area, sitting area tu. Aku dengan Ipan dekat atas stage. Wak dance around bawah punya area dekat dengan audience. Kat show ni juga kita jumpa balik seorang yang attend show sebelum ni dekat Handlebar Athens. Dia follow. Dia sepasang suami isteri. Diorang ni baru balik daripada yoga. Kat situlah yang dia kata aku punya movement ni macam musician. Dia kata it's wonderful and full of magic. So macam ada continuation of kita punya performance daripada Athens tu dibawa ke Budapest dengan audience yang datang lah untuk 2 set performance tu. Kita banyak lepak sampai lewat juga. Berborak dengan Masi dan seorang lagi member dia. Dia main band hardcore atau metalcore kalau tak silap. Humor diorang ni agak dark lah. Jadi seronok lah sembang. Show dekat Goya ni baru dapat pakai gitar yang bersaiz betul. Tapi elektrik gitar tu Isyad punya, Fender Stratocaster. Gitar tu custom. Masih kata gitar tu nampak professionally made lah. Tapi aku memang no clue apa yang special sangat. Sebab pedal je lah gitar apa pun kan. Yang penting boleh plug in. Kita orang tak terus ke rumah Isyad dan Fika sebab ada family Fika. So nak bagi laluan dekat mereka dulu. Sempatlah berjumpa dan makan kat restoran sekali. 3 hari pertama duduk dekat satu Airbnb ni. Dia memang just nice untuk 3 orang. Ruang tamu kecil dekat bawah, ada sofa, bed. Lepas tu ada loteng dengan queen bed dekat atas. Lepas tu duduk rumah Isyad dan Fika. Kat situ pun dapat bilik masing-masing sebab rumah dia orang besar. Rumahnya terletak dekat area yang elevated. So dari balcony nampaklah view yang panoramic.
Sejujurnya dah start banyak berehat. Yelah, duduk tempat free. Bahaya sebenarnya bila dah comfortable ni. Dia semacam satu bentuk hibernasi. Sebab aku rasa kita pun dah penat. Dekat Athens dengan Rome kita dah all out kan. Kita banyak jalan, banyak explore. So dekat Budapest ni kita banyak rest kat rumah. Lagipun sebab ada family member, so kau rasa at home. Memang rasa nak lepak lah kan. Plus tiba-tiba boleh demam pula almost minggu. So tak tahulah kenapa. Waktu kita dekat Rome, kita dekat rumah tu rosak. Bila dekat rumah Irsyad, dia ada heater. Jadi bila keluar tu sejuk panas. Mungkin dekat situlah aku rasa sebab Irfan demam. Waktu tu aku pun ada pernah sakit gigi. Dapatlah buat sightseeing sikit-sikit. Tengok bangunan parlimen dia. Kita jalan-jalan pergi jambatan. Itulah jambatan yang menghubungkan di antara Buda dan Pest. Sometimes kita keluar malam dan kita lepak under that bridge. Kalau setakat macam jalan-jalan randomly sightseeing tu adalah. Kita sempat juga dekat Budapest kita pergi Christmas market. Irsyad ada bawa juga kita jalan-jalan pergi makan dalam Chinatown tu. Ada satu restoran nama dia Spicy Fish Restaurant. Ada juga plan nak ke thermal bath and all that. Tapi tak kejar sangat, so tak pergi lah. Most of the days kita spend dengan duduk rumah je dan layankan anak buah aku. Basically banyak kat rumah tu kita jaga Embrace, layan YouTube, cerita-cerita kartun yang Embrace suka. Lagipun elok lah berehat dan recharge dulu sebab lepas ni kita nak ke London pula. Banyak aktiviti yang nak dibuat kat sana. Bajet masih dalam kawalan. Disebabkan kita banyak stay dekat rumah Irsyad dengan Fika ni, so macam tak menggunakan terlalu banyak duit lah. Dan makan pun dekat rumah tu juga. Ada lah risau juga sebab nak ke UK kan. Kat sana kita tahu expenses nanti lagi mahal. Tapi yakin aje lah dapat cover balik bila dah dekat sana nanti. Sebab tahu Mulu akan datang nanti masa kat UK, so kita macam tak gusar sangat lah. Kita dah tahu dah tak boleh pinjam kat Wak. Wak pun dah tipis kan. Aku rasa kita dah cakap kat Mulu nanti kau sampai kita nak pinjam duit sikit masa kat UK. Dan masa ni kita banyak message Mulu lah sebab Mulu tengah contemplating nak beli tiket dia nak ke UK. Tapi kita cakap tunggu kita orang sampai baru beli tiket nak ke UK tu. Dan speaking of budget, kat Airbnb Budapest ni lah jadi tempat untuk pitch pasal Nusantrik ke IRDA. Mulo sebagai wakil ada dekat sana dan kita orang attend secara virtual. So bangun pukul 2 pagi tu, set up apa semua, lepas tu kita terus standby untuk pitching. Lepas sesi pitch tu agak yakin juga yang kita boleh dapat. Tak tahu kenapa, just yakin. Local food selain pastry tak banyak discover lah. Sebab most of the supermarkets kau just ambil tray dan ambil dia punya pastry kan. Kita ada juga explore local groceries. Kita pun banyak masak dekat rumah. Makan minum dipermudahkan sebab banyak makan di rumah Irsyad dan Fika. Diorang rajin masak. Makan sedap aja lah tiap hari. Hari-hari tu menu yang berbeza. Semua sedap-sedap. Yang antara aku ingat sekali menu dia adalah chicken paprikash. Chicken paprikash ni dia adalah local Hungarian punya resepi. Menarik lah aku rasa. Dengan gabungan-gabungan bahan-bahan dia tu, aku rasa dia ada satu rasa yang autentik. Ada je event yang himpun embassy dari banyak negara. International Fair dekat Hotel Continental, Embassy of Malaysia waktu tu dia terlibat sekali untuk fair dekat situ. Boleh je kalau nak perform, tapi semua tu kita mutually rasa seeloknya dielakkan lah. Sebab sebenarnya Irsyad tu diplomat. Dia bertugas untuk embassy kita di Budapest. Aku malas nak mention awal-awal sebab takut bunyi dia ada macam berbau nepotism. Tapi memang tak ada langsung, kita gunakan kelebihan tu untuk kepentingan tour ni. Kalau dia nak arrangekan a performance untuk kita, rasa macam main kabel lah kan. Macam tak proper lah untuk kita menggunakan embassy untuk buat any kind of performances. Dan masa ni dia tinggal sebulan je berkhidmat untuk embassy di Budapest. Lepas tu diorang kena pindah ke embassy di Conakry, Afrika. So ni sebenarnya kira lawatan terakhir lah sebelum dia berangkat. Ada satu invitation untuk main dekat Simpla, satu ruin bar yang agak famous kat sana. Masalahnya dia buat open mic. Lepas tu kita tahu kita tak sesuai dengan open mic sebab performance kita macam 30 to 45 minutes. Kalau kita nak buat performance, it's better for us to ada kita punya time sendiri sebab kita probably akan ambil masa yang lama dan dia not necessarily satu set. Dia might be 2 set atau 3 set kan. Tak ada buat kolaborasi langsung lah kat Budapest. Nak bersosial pun tak sempat sangat. Jaga Emre tu kira kolaborasi jugalah kot.
So destinasi seterusnya adalah UK. Ni kira non-Schengen country pertama yang kita akan pergi. Hungary ni semua dalam Schengen Zone. Kita dah gunakan 60 hari dalam negara-negara ni. This is the time yang kita nak letak macam satu layer luar daripada Schengen Zone. So bila kita patah balik, kita ada extra 30 days untuk spend dalam Schengen Zone. Sebelum gerak dari Malaysia, kita memang bawa tiket kita dah beli tiket untuk ke London lah. Bila keluar dari Schengen Zone, kita kena lalu border control. Kalau bergerak dari negara ke negara yang dalam Schengen Zone, kita tak perlu tunjuk pasport. Turun aja settle. So risau jugalah nak ke London sebab tahu yang border control dia agak ketat. Lepas tu Isyad dengan Fika pun cakap ada sekali tu diorang pergi London. Even dengan pasport diplomat, diorang kena soal siasat lah. Almost sejam. Itu dengan pasport diplomat. Kita ni musician yang rambut dreadlock, rambut macam mipan. Macam mana kita nak menghadap border control tu kan. So ada risau sikit lah. Tapi tak ada apa-apa kot. So dari rumah Isyad dengan Fika, kita ambil taksi terus tuju ke airport. Masa tu kita ucaplah farewell kepada dia orang yang akan ke Conakry, Afrika tak lama lagi. Waktu nak gerak ke UK tu daripada Budapest tu, aku dah set in mind yang kata kita akan betulkan aku punya password CIMB Click. Nak dapatkan tukar nombor telefon untuk dapatkan recovery password. Kat UK ada CIMB. Sebab aku dah Google dan aku dah search, di Europe tu hanya UK sahaja yang ada CIMB.